Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Sadaqallahul azim. Ayat 63 Surah Maryam alaihassalam. Itulah dia syurga yang telah kami wariskan dia kepada hamba-hamba kami yang bertakwa. Yang dimuliakan Tuan Imam, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim telah mengambil suatu kisah di dalam kitab sahih masing-masing. Kisah yang diambil daripada Abdullah bin Umar Al-Khattab radhiyallahu anhuma, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah seorang sahabat Nabi di kalangan yang bernama Abdullah. Di sana ada Abdullah bin Mas'ud, di sana ada Abdullah bin Salam, seorang Yahudi yang memeluk Islam. Di sana ada Abdullah bin Jahsy radhiyallahu anhu. Abdullah bin Jahsy, salah seorang syuhada di medan Uhud. Ibunya bernama Umaymah. Umaymah itu adalah makcik Rasulullah. Umaymah binti Abdul Muttalib, kakak kepada ayah Rasulullah. Maka Abdullah bin Jahsy adalah sepupu Rasulullah. Dan Nabi berkahwin dengan adik Abdullah bin Jahsy, yaitulah Zainab binti Jahsy radhiyallahu anha, untuk Rasulullah mengajar hukum boleh kahwin dengan sepupu. Zainab binti Jahsy sepupu Nabi. Maka bila Nabi kahwin dia, boleh kahwin dengan sepupu. Cuma tak digalakkan. Dalam Islam dia tak galak. Tapi boleh sah, sebab Nabi buat untuk ajar hukum. Cuma tak galak, sebab nanti kalau dapat zuriat, zuriat tu belega situ lah. Kan sepupu, situ lah zuriat. Sepupu pula kecil-kecil duk main toy, baling tin dengan selipar kecil-kecil. Tiba-tiba jadi bini. Dia jadi lain. Rakan sepermainan waktu kecil. Dia biar jauh sikit. Lakinya di Seberang Jaya. Bini Johor Baru. Baru kau bayar tol tu. Balik raya perempuan hati. Tol free 30, 1, 7 dan 8. Free tol. Hang balik tarikh lain, pakai tak free lah. Tuan-tuan muslimat, boleh kahwin sepupu. Dan Zainab binti Jahsy adalah isteri Nabi yang mula-mula wafat. Setelah Rasulullah wafat. Dialah mula-mula wafat. Disembahyangkan di solat jenazah dia oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dia wafat zaman Sayyidina Umar. Dan isteri Nabi yang paling akhir meninggal dunia. Setelah Nabi wafat, dialah paling last sekali disolat jenazahkan oleh Khalifah Marwan di zaman Bani Umayyah. Itulah isteri Nabi yang paling cantik sekali, paling lawa di kalangan isteri-isteri Nabi, sehingga mengalahkan kecantikan Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah jadi cemburu bila Nabi bersembang dengan isteri dia ni, sebab dia lebih cantik daripada Aisyah. Dialah paling last meninggal dunia. Itulah Ummu Salamah radhiyallahu anha. Ummu Salamah, isteri Nabi yang paling cantik dan yang paling akhir meninggal dunia. Baik. Abdullah bin Umar, balik pada hadis. Abdullah bin Umar cerita, pada suatu hari kami duduk-duduk dengan Rasulullah. Kalaulah sesiapa di antara tuan-tuan muslimat yang sempat masuk Museum Madinah. Kenapa saya kata sempat? Sebab museum itu dah dirobohkan untuk pembesaran Masjidin Nabawi. Saya sempat masuk Dia duduk sebelah kanan arah kiblat Masjidin Nabawi, belah kanan dalam 300 meter ke sebelah kanan arah kiblat Masjidin Nabawi ada dua building. Building al-awwal yang pertama Museum Asmaul Husna yang mempamerkan nama-nama Allah, kemudian dia tulislah keagungan Allah, gambar-gambar dan sebagainya. Nak tunjuk azim keagungan Allah. Kemudian kita keluar hujung pintu hujung tu bersambung dia, kita keluar masuk pula Museum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam tu tuan-tuan muslimah boleh tengok replika tempat tidur Nabi. Allah, sedih menangis kita. Replika lemek Nabi, toto Nabi, tempat Nabi baring. Jerami-jerami yang dipintal, tulah tilam Nabi. Replika luasnya bilik Nabi. Makam Nabi sekarang ni. Makam Nabi lah ni. Rumah Aisyah tu. Luas mana? Allahu Akbar. Kecil tuan-tuan. Sehingga pernah Nabi tahajud. Bila Nabi nak sujud, Aisyah terpaksa angkat kaki. Bila Nabi qiyam, Aisyah lunjur kaki. Jamayang besar mana? Kalau Nabi berdiri, tu makam Nabi, rumah Aisyah tu. Nabi berdiri, kira kepala Nabi dengan bumbung tu ada tolerance lah. Kan? Plus and minus lah. Kalau kita belajar technical drawing kan, ada plus and minus. Bawah tu kita kena tulis plus and minus 5 mm contoh. Ada tolerance. Sikit ajalah ada ruang. Makna kalau Nabi lonjak, terantuk kepala Nabi. Hak tu besar. Allah. Malu kita dengan Rasulullah. Rumah kita bumbung tu dia. Allahu Akbar. Tuan-tuan, malu kita. Bagaimana? Dalam museum tu juga, tuan-tuan boleh tengok satu papan tanda yang besar. Dia tulis dalam 3 bahasa. Arab, English, Malaysia. Tajuk dia, waktu-waktu Nabi bersama sahabat. Nabi dia ada masa dia dengan sahabat. Bukan main celapak pi jumpa macam kita kedai kopi. Tak ada pasal. Dia ada masa dia. Dan masa yang paling lama Nabi dengan sahabat ialah lepas subuh. Lepas subuh ni paling lama Nabi dengan sahabat. Nabi bagi tazkirah kuliah subuh. Nabi akan tanya, siapa sahabat yang bermimpi malam tadi? Beritahu, saya akan takwil mimpi. Nabi tanya siapa sakit, tengok kiri kanan, kata Nabi. Kalau sakit kita pergi ziarah lepas ni. Nabi tanya siapa meninggal dunia, tengok sahabat kiri kanan. Tu lepas subuh. Kata Abu Bakrin, kadang-kadang kami bersurai, matahari nak naik dah. Lama tak lama matahari nak naik dah, kami pun bersurai. Dan waktu Nabi paling ringkas, paling cepat ialah selepas solat Isyak. Zuhur tak lama, asar pun tak lama, maghrib pun tak lama, paling tak lama lepas solat Isyak. Lepas solat Isyak, Nabi jumpa sahabat dalam 3-4 minit, 5 minit. Kemudian bersurai, Nabi akan bergerak menuju ke rumah istri yang mendapat giliran pada malam itu. Sahabat pun balik ke rumah. Kita teh tarik, roti canai, and the rokoks. Tak berhenti juga. Kan? Tambah dia nak habis Ramadan ni, dia kira nak minta ke darah. Ha? Kan? Dia kira lepas terawih tu mau balon. Ramadan dah nak habis lah. Dia kata, tak kucing hang ada seminggu. Ada 6 hari lagi. Jangan duk lepas peluang. Lailatul Qadar, tahmai ke belum, kita pun tak tahu. Pulut. Jangan duk kira nak makan ya. Tuan-tuan, muslimin muslimat. Abdullah bin Umar kata, satu hari kami duduk dengan Nabi. Saya nak kait cerita ni dengan perangai kita di bulan puasa, bulan Ramadan. Tiba-tiba kata Ibnu Umar, Rasulullah tanya kami, akhbiruni an syajaratin masaluha masalul mu'min. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nabi tanya sahabat. Ni cara Nabi ajar sahabat. Kalau kita belajar hadis, kadang-kadang Nabi ajar sahabat. Nabi sebut terus. Nabi sebut bagian. Nabi sebut terus. Ada kalau Nabi ajar sahabat, Nabi minta sahabat berfikir. Seperti hadis ni. Nabi kata apa? Akhbiruni. Bagi tahu saya. Khabarkan pada saya. An syajaratin. Satu pokok. Nabi tanya, beritahu saya sekarang an syajaratin, satu pokok, masaluha masalul mu'min. Pokok ni kata Nabi, perumpamaan pokok ni macam orang beriman. Nabi beritahu sahabat, akhbiruni, tolong bagi tahu saya sekarang satu pokok yang sama misal dia macam orang beriman. Bila Nabi kata beritahu saya, maka Nabi nak sahabat berfikir, kerah otak. Itu cara Nabi didik. Kata Ibnu Umar, ramailah sahabat jawab. Abu Bakrin jawab. Ayah aku Saidina Umar pun jawab. Sa'ad bin Abi Waqqas jawab. Veteran-veteran Badar, Uhud semua jawab. Tapi semua jawab salah. Ada kata pokok ni, pokok tu. Semua Nabi kata salah. Kata Abdullah bin Umar, aku nak jawab. Aku rasa jawapan aku betul. Tetapi aku malu nak jawab. Sebab di kalangan yang hadir, aku paling muda sekali. Abdullah bin Umar waktu tu baru 16. Budak-budak ni. Dia baru 16. Kata Abdullah bin Umar, kalau aku jawab betul, sat lagi malu pakcik-pakcik tu. Dengan ayah-ayah aku malu sekali. Sebab mereka jawab salah. Aku jawab betul. Tapi aku tak mau nak jawab sebab aku rasa malu. Sat lagi aku jawab, Nabi kata betul. Ha, sudah. Malu ayah aku. Malu Abu Bakrin, malu Sa'ad bin Abi Waqqas, malu Abu Hurairah. Aku budak ni baru 16. So aku diam lah. Tapi aku rasa aku tahu jawapan dia. Aku diam, aku tunggu Nabi jawab. Dan aku rasa betul lah. Tapi aku malu. Saat lagi mereka malu. Sebab aku jawab betul. Tiba-tiba bila diam semua jawab salah. Nabi pun jawab. Hiyan nakhlah. Nabi kata. Itulah pokok kurma. Kata Ibnu Umar. Aku kata dah. Aku nak jawab hak tu lah. Aku nak jawab pokok kurma lah. Yang Nabi kata masaluha masalul mu'min. Pokok kurma ni macam orang beriman. Aku nak jawab pokok kurma. Tapi aku malu. Bila Nabi jawab, aku kata dah. Tuan-tuan, 24 hari dah. Makan kurma 2 lori dah kita makan. Makan kurma dah 24 hari dah. Tuan-tuan sedar dah. 24 hari ni. Allah nak jadikan kita orang yang baik. Bila Nabi kata orang beriman tu macam pokok kurma. Perumpamaan orang beriman macam pokok kurma. Ulama bahas apa ada pada pokok kurma. Pertama, seluruh yang ada pada pokok kurma semua bermanfaat. Tengok Nabi aja. Daun dia zaman Nabi buat bumbung Masjid Nabawi. Batang pokok kurma jadi tiang Masjid Nabawi. Kalau tuan-tuan masuk Raudhah, especially Muslimin, kita masuk Raudhah kan, kita passing mihrab. Kita masuk Raudhah, and then depan kita mihrab. Kiblat sana. Nah, macam inilah. Kiblat sana, mihrab Nabi depan. Sebelah kiri makam Nabi. Makam Nabi belah kiri. Kiblat sana, mihrab depan. Belah sana makam Nabi, arah kepala Rasulullah. Bila tuan-tuan facing mihrab Nabi, cuba tengok. Kenapa saya sebut muslimin sahaja? Sebab muslimat dia tak boleh pergi sedekat itu. Mamnu'. Mamnu' dukhul, tak boleh masuk. Dia ada ruang dia. Kita bebas boleh masuk. Baik. Cuba tengok mihrab tu. Belakang mihrab tu ada satu tiang warna putih. Sampai bumbung masjid. Tiang tu besar warna putih. Tengah-tengah dia dia tulis. Tulisan hijau. Putih hijau background. Tulisan putih. Cuba tuan-tuan baca. Dia tulis apa? Dia tulis. Tiang menangis. Tiang menangis. Asal dia pokok kurma. Nabi bersandar ketika Nabi berkhutbah di Masjidin Nabawi awal-awal hijrah. So bila khutbah Nabi sandar badan Nabi dekat pokok kurma ni. Beberapa waktu adalah sahabat bagi duit. Habaq dekat Nabi, kita buanglah pokok kurma ni dah tua. Kita buang kat luar masjid, kita ganti tiang baru konkrit. Kemas sikit. So Nabi kata no problem. Bukan ada larangan wahyu apa ke tak ada. So sahabat pun angkat, lempar pokok kurma tu di luar masjid. So buatlah tiang baru, kemaslah sikit. Minggu depan tu Nabi khutbah Jumaat, sandar tu kemaslah. Tiba-tiba tengah-tengah khutbah, Ibnu Abbas melaporkan, kami mendengar suara bayi menangis, suara budak kecil menangis, suara yang kuat, tangisan seperti budak kecil menangis. Tengah dengar khutbah tu, tuan-tuan bayang. Kami berpandangan, kata Ibnu Abbas, mai mano suara ni. Nabi khutbah. Bayang tak? Kita solat Jumaat, Tok Khatib khutbah, dengar bunyi budak menangis. Saya ingat berselerak awal lagi. Dia kata sah dah. Masjid ni tapak dia kubur bawah. Jenis penakut rupa kita ni. Dia kata sahih dah kubur bawah ni. Teriak sakan. Berpandangan sahabat. Kuat, kata Ibnu Abbas. Habis-habis khutbah, Nabi panggil kami, jom. Pergi luar masjid. Nabi bercakap dengan batang kurma hak terlantar atas tanah tu, rupa dia menangis. Sahabat kata kami dengar Nabi bercakap dengan bahasa yang kami dengar, walaupun pokok tu kami tak dengar, tapi kami dengar Nabi menyembang. Nabi kata, awak menangis. Pokok kurma jawab, iyalah, saya ni dah tua, tak ada siapa dah hendak ke saya, lemparlah saya. Oh, merajuk. Menangis dia sebab badan Nabi dah tak sentuh dia, dia sedih. Nabi kata, daklah, bukan aku benci kat hang. Lebih kurang begitulah Nabi sebut. Dia menangis kerana dia sayang ke Nabi. Peristiwa ini telah disebut oleh Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan kata, wahai manusia, kenapa kamu tidak boleh menangis merindui Rasulullah? Sedangkan pokok kurma, batang kurma menangis kerana rindu Rasulullah. Allah Allah, tuan-tuan. Imam Hasan sebut, malulah kamu, kata dia, dengan batang kurma itu yang menangis ketika tubuh Nabi tidak lagi menyentuh dia. Nabi pujuk dia, sahabat tengok. Akhir Nabi kata ke dia, ginilah, aku bagi engkau dua pilihan. Kalau engkau nak hidup, aku arahkan sahabat, tanam kau, engkau hiduplah, berbuahlah sampai engkau mati. Tetapi pilihan kedua, kalau engkau nak bersama dengan aku di dalam syurga, engkau mesti mati. Nak hidup, aku tanam. Kalau nak dengan aku dalam syurga nanti, sekarang juga engkau mati, kata Rasulullah. Kurma, pohon kurma jawab, aku rela mati untuk bersamamu di dalam syurga. Allahu Akbar, tuan-tuan. Ni pokok kurma. Kita sehari nak berselawat atas Rasulullah 100 kali sehari pun tak mampu, apa punya orang kita ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, 100 kali pun kita fail sehari. Bukan 1000. Walhal Allah bagi masa 24 jam. Kedai kopi sejam. Iftar setengah jam. Selawat 100 kali tu 20 minit tak sampai, 15 minit tak sampai, 100. Malu betul kita. Bagaimana pokok kurma ini menangis dan akhirnya dia kata aku mati tak apa. Maka Nabi arahkan sahabat, cincang dia, matikan. Dan dalam syurga dia bersama Rasulullah. Masuk Rawdah, tengok mihrab, belakang mihrab tiang warna putih, itulah tiang menangis. Batang kurma. Balik pada hadis. Batang kurma boleh buat tiang masjid. Daun dia, atap. Buah dia, Allah. Buah kurma dengan kalsium, kalium, magnesium, potasium, fosforus, kalium, segala jenis sukrus. Segala jenis yang darah perlukan, yang tubuh perlukan dalam sebiji buah kurma. Dan yang paling penting, saya baca sebuah kajian tentang pokok kurma oleh sahabat saya Profesor Madya, Dr. Mat Rafa Ismail daripada UPM, bekas pensyarah UPM, PhD dia mathematics. Sahabat saya duduk di Subang Jaya, duduk di Subang, asal Tanah Merah, Kelantan. Dalam satu kajian, saya baca kajian dia, bagaimana Profesor Dr. Mat Rafa sebut, pokok kurma ni di padang pasir, sejarah menunjukkan tidak pernah berlaku lagi pokok kurma tumbang ditiup angin ribut. Tak pernah. Hang mailah ribut padang pasir sekuat mana pun, pokok kurma tak pernah tumbang. Apa tu? Allah nak ajar. Akar dia kuat mencengkam. Itulah orang beriman. Masaluha masalul mu'min. Perumpamaan pokok kurma macam orang beriman. Orang beriman tetap teguh, istiqamah, kuat akidah dia. Tak terliur dia dengan ajaran shortcut. Nak pergi syurga shortcut, tak payah semayang. Ada ajaran ni. Berlambak. Tak payah solat. Solat ni dia kata telah dilakukan oleh Nur Muhammad. Oh, kemah. Kemah. Apa sujud-sujud semua Nur Muhammad dah buat dah. Rokok duk isap Nur Muhammad benda. Sepak bungkok baru tahu. Kemah nak masuk syurga tak payah semayang. Mai dengar pelik sikit. Nun dibesut. Ada bahtera Nabi Nuh. Pi pula. Kawan tu pun dah kolu lah. Malam nak sembang. Nak mati dah orang tua tu. Dengar pula di Putrajaya. Ada zikir. Boleh jumpa Nabi Sulaiman. Pula dah. Zikir. Jumpa Nabi Sulaiman. Perisin mana tak tahu. Tah dia jumpa Encik Sulaiman, mana kita nak tahu. Teruk betul orang Melayu kita. Dia kira nak shortcut lah. Sakat tarawih 8 tu biasalah. Saya pun 8. Hak tu biasa. 8 boleh, 20 boleh, buat pi lah. Ni shortcut dengan tak payah semayang. Ada ajaran puasa sehari awal, sehari tengah, sehari ujung. 3 hari lah, raya. Pun ada. Jangan tanya Jakim. Tanya kawan-kawan pejabat agama. Naik penin ajaran sesat di Malaysia. Orang beriman macam pokok kurma. Akar dia, dia tak pernah tumbang dengan angin ribut. Hang mailah ajaran apa pun. Hang ajak aku tak semayang, aku terajang, hang awal lagi. Aku cekik hang bagi mampu itu ya. Hang ajar aku bahawa semayang tak ada, sujud tak ada, hang siap. Memang hang kena dengan aku. Tuan-tuan muslimin muslimat. Itulah orang beriman. Istiqamah. Dan keseluruhan pokok kurma. Kesimpulan besar apa? Memberi manfaat untuk manusia. Buah-buahannya, batangnya, daunnya, semua bermanfaat. Itulah orang beriman. Ucapannya membawa manfaat, tindakannya membawa manfaat. Dia bercakap, orang lain dapat manfaat. Bukan dia buka mulut aja, huru-hara negara. Dia buka mulut, pecah belah habis satu Korea. Tak, tu bukan orang beriman. Mecah belahkan masyarakat. Dia bertindak aja, orang lain dapat manfaat. Ayo kita jadi pokok kurma. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat, tidakkah Rasulullah bersabda, orang yang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang paling memberi manfaat kepada orang lain, yang paling banyak bagi manfaat pada orang lain. Nabi kata, itulah orang yang paling baik di kalangan kamu. Mudah-mudahan saya, tuan-tuan, muslimat, adik-beradik kita, ibu ayah kita, keturunan kita, menjadi manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Hiduplah dengan penuh kebaikan. Dan Ramadan mendidik kita membina nilai akhlak yang baik. Allahu Akbar. Dan hanya tinggal 6 hari lagi. Bulan. 6 hari lagi tak lama. Lagu raya pun dah berkumandang. Aku pun tergedik-gedik dalam kereta. Keluar dah lagu raya. 2 tahun punya tak balik raya. Anak murid polih-polih di Sungai Petani Habak, tahun ni diramal 3 kali ganda balik kampung. Pergi. Dia qada 2 tahun. Tak tahulah nak jam lagu mana, hampa tengoklah. Muslimin dan muslimat sekalian, 6 hari lagi. Malam ni malam 25, malam 27, malam 29. 3 lagi malam ganjil. 21, 23 sudah berlalu. Apakah sudah turun? Hanya Allah yang maha mengetahui. Kita diperintahkan untuk terus istiqamah, beribadah dan terus beribadah. Semoga Allah merahmati kita semua dan memanjangkan usia kita sampai malam raya nanti. InsyaAllah ta'ala dapat kita habiskan Ramadan Al-Mubarak. Dan jangan lupa di malam raya nanti berdoa pertama supaya Allah terima ibadah puasa kita, dan yang kedua minta panjang usia, sihat tubuh badan. Kalau panjang usia tapi duduk atas katil pakai pampers, nak buat apa? Panjang usia stroke, tak elok lah, tak syok lah. Panjang usia sihat, yang tu minta. Dapat jumpa lagi 1444 Hijrah, Ramadan tahun yang mendatang. Mudah-mudahan Allah memberkati kita. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban. Wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.